Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hormat, salam bahagia. Selamat datang ke MSN Siti Wangsa. Bagi kami membawakan kepada anda aksi perlawanan di minggu yang kelima dalam saingan Kuala Lumpur Women's Super League 2023. Mahu menerima nasib yang sama. Tapi kita perhatikan FC Jepun Malaysia dengan percubaan. Terus saja dalam kawalan Rosdiana. Peluang tidak saja lepas. Siori pendek. Kairin melakukan larian. Antara lolos yang cukup baik daripada Kairin. Ini Syahirah di antara ke belakang. Siori menanti. Cuba untuk ceruang melepasi seorang kedua pemain melepaskan percubaan. Terus saja dilarikan ke dalam kuasa Mista. Satu lorongan yang cukup baik dilakukan. Peluang untuk menambah jaringan yang kedua. Setiap kali diserang oleh jentera serangan lawan. Siori. Ali Syairah berada di bahagian dalam. Siori bagaimana? Kotak penalti. Mister FC. Nur Hazwani. Percubaan. Tinggi loncakan itu. Masih lagi dalam penguasaan FC Jepun. Percubaan daripada Siori.